Hai, Assalamualaikum. Saya Mirul daripada MRC TV. Right, so ini adalah channel platform YouTube yang korang boleh tengok video-video yang terkini yang ada dalam YouTube saya sekarang. Okay guys, so minta jasa baik tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh rakyat Malaysia di sana, kat luar tu, rakyat Malaysia ke, ASEAN people ke, tolonglah like dan subscribe channel YouTube Amirul di bawah MRC TV dan tekan butang loceng sekali untuk mendapat input-input terkini dan video-video semasa. Okay, so guys, so hari ni kita nak review sebuah unit Mercedes C200 convert kepada C63. So stay tune guys, tengok video ni sampai habis, jangan skip. Guys, untuk pengetahuan korang semua, ini adalah Mercedes C200 tahun 2017 Japan spec. Customer beli recon dengan MRC TV. Alright, so model ni Amirul dah convert seperti C63 sebab request daripada customer after dia tengok video Amirul, dia nak jadi macam C63. So kita buatkan sebiji macam dia nak. Okey, so dalam masa sama jika ada perkataan-perkataan ataupun ada input-input yang korang berminat, jangan ragu-ragu, tekan link WhatsApp Amirul dekat bawah. Okey guys. So hari ni kita nak cerita sikit. Okey. Untuk di bahagian hadapan, kita dah tukar satu set, the whole set bumper, kita masuk C63 punya facelift. Untuk pengetahuan korang juga, C63 dia ada dua facelift. Satu, C63 the old facelift, dan yang kedua C63S the new facelift 2019. Alright, so korang jangan mistake sebab dia ada beza sedikit di bahagian hadapan bumper bawah dia. Okay, so ini adalah model C63S yang the new facelift. Alright, kita tengok cara senyuman dia. Dan untuk model ni juga, bumper ni kita tukar dan dia juga datang dengan sekali lips. Okay, ada yang datang lips hitam dan ada yang boleh pasang extension carbon di bahagian depan. Okay, dalam masa yang sama, untuk kita nampakkan dia jadi sebetul-betul jahat, garang dan betul-betul jadi C63, kita tukarkan grill GT. So looking dia tu, daripada pandangan jauh tu, memang betul-betul mencabar keimanan kita lah. Tengah bawa kereta, kita nampak kereta ni guys, jangan lupa cabar keimanan korang. Okay, so ni GT grill, kita dah masuk sekali sebab before this kita ada satu grill diamond. So dia bukan tak lawa, dia lawa, cuma dia agak kurang kena sikit dengan bumper C63. So kita make it dia lawa, kita maintainkan chrome GT grill tu supaya biar dia matching dengan beberapa part yang chrome ada di Mercedes original ni. Alright, so this is W205, kita convert bumper first thing. Okay, the second thing kita masuk dengan GT grill. Alright, okay, so yang seterusnya Miro nak cerita adalah lebih kepada rim. Rim ni ibarat kita punya kasut, kita punya casual, kita dress up, kita nak pakai kasut. Rata-rata zaman sekarang semuanya, mostly people dah suka sport shoes. So bagaimana pula dengan rim, sport rim lah kita nak. Okay, so untuk sport rim ni kita dah suggest pada customer, kita tukar, kita upgrade kepada 19 inci supaya biar dia nampak smooth dan nampak cantik dia punya lowered dia tu. Alright, yang pertama sekali Amirul suggest kat dia masuk Michelin PAS4S. Untuk PAS4S ada pada 19 dan 20 inci, untuk 18 inci tak ada, dia hanya ada PS4 saja. So ini tahun 2021 punya tayar. Alright, dia paling power dan paling smooth dan paling senyap. Okay, yang kedua kita dah masukkan rim Asgar. Okay, yang ni adalah rim Asgar, the new design yang tahun 2020 tak silap Amirul dia buat rim ni. So ini adalah kopi Thailand punya. Alright, so super plumbing, so maknanya dia lightweight, dia lagi ringan daripada China, lagi ringan daripada Taiwan. Okay, so kita pakai Thailand ya, super plumbing. Bolehlah juga katakan macam original, bila Amirul bawa pun tidak terlalu berat dan tidak terlalu ringan, just nice. Manakala pula untuk disc brake, okay, disc brake ni Amirul dah buat sedikit penambahbaikan. Mungkin kita spray sikit dia punya brake caliper bagi dia nampak betul-betul sport. Okay, kita tukar warna merah. So walahal sebenarnya asalnya warna grey, so kita make it the sport, dia tukar warna merah. Tapi dia masih maintain 4 port untuk bahagian depan dan 2 port untuk bahagian belakang. Alright, dan seterusnya kalau korang tengok kat sini, C63 dia akan ada skirting, cuma tambahan saja warna hitam ni. Before this dia ikut colour body saja, so kita tambah lagi satu clip warna hitam supaya biar dia nampak ching tu tone colour. Alright,
Right, seterusnya Milo nak bercerita adalah mungkin daripada segi sedikit bahagian di belakang. Apa yang kita modify di bahagian belakang. Okay, untuk yang seterusnya Milo nak cerita, kita tambah juga spoiler C63. Alright, dekat sini. So, dalam aftermarket, C63 punya spoiler macam ni. Mungkin ada setengah orang dekat di luar sana, tuan-tuan dan puan-puan semua, yang merasakan C63 ni mungkin agak tidak kena sikit dengan design untuk bahagian boot belakang ni. So, ada yang tukar aftermarket ducktail, ada yang tukar aftermarket GT wing sikit. So, terpulang kepada minat masing-masing individu. Alright, so kita masuk C63 sebab kita nak jadikan dia macam C63. Yang kedua, spoiler atas pun kita dah tukar C63. Nampak? Dia punya lekuk dia tinggi sikit. So, daripada view belakang tu kita dah nampak dah memang betul-betul sport. This is a sport car, guys. Alright? Dan seterusnya, kita masih maintain emblem C200, AMG spec. Dan this one, kita make it dia warna chrome. Sebab customer dia nak main matching chrome, white and then the black color. Okay, dan terakhir sekali yang Miro nak cerita adalah daripada segi diffuser belakang. Okay, untuk pengetahuan korang, kalau korang perasan, korang dah tahulah. Okay, aku cerita sedikit. Untuk bahagian diffuser belakang, kadang-kadang perasan tak? Kalau standard, dia punya leper saja diffuser. Alright, dia dengan color body. Kita tukar diffuser yang 4 exhaust ni, and then dia ada sedikit orang kata design yang agak garang sikit. Ini adalah model C63. Dan kalau korang perasan kat luar sana, ada yang bentuk exhaust bulat tu, itu adalah model C43. So jangan tersilap. Okay, so C63 kita dah masuk sini. Tapi exhaust, kalau original C200 exhaust W25 memang exhaust kiri dan kanan. Alright, so dia maknanya dua valve exhaust dia buka. Okay, tetapi dekat sini ada 4 exhaust. Yang pening-pening tukar exhaust, jadi 4 exhaust biji, barulah jadi C63. Bunyi sedap sadu, man. Okay, so guys, enjoy this video. Siapakah owner dia? Dan tengok video ni sampai habis. Kita buat before and after conversion. Right, so kita di bahagian dalam pula. Okay, untuk bahagian dalaman ni Amiro tak adalah buat yang terlalu ketara. Cuma kita bagi orang kata, bagi just nice, bagi finishing touch up yang membuatkan kita nak driving kereta ni betul-betul sedap. Sebab rata-rata rakyat Malaysia yang duduk long distance, yang duduk jauh, yang suka travel, mostly timing dia per day tu memang akan habis dalam kereta saja. So of course dia nak enjoy the view dalam kereta. Alright, yang pertama yang Miro tukar adalah kita tukar air ventilation dia. Okay, kita masuk air ventilation yang the new facelift sekali. Okay, so kita tukar depan dengan belakang, costing lebih kurang dalam RM2,500. Alright, yang kedua, untuk model original W205 dia ada 3 warna saja, biru, kuning dengan putih. So kita modify, kita masuk 64 color. Nampak? Bila kita masuk 64 color, korang boleh setting by phone saja. So costing lebih kurang dalam RM1,000. So boleh setting color bahagian sini, bahagian kaki bawah, bahagian belakang. ETC device error. Alright, so dan bahagian tepi. ETC device. Dengar. So itu adalah bermaksud orang Jepun nak marah. Kenapa kau convert-convert? Okay, so dalam seterusnya juga Amiro dah tukar juga daripada segi dia punya Android tyre. Okay, untuk model Mercedes kita bukanlah tak boleh pakai, boleh pakai di Malaysia. Cuma bila ada dengan Android ni, everything semua jadi smooth. Okay, everything korang boleh download, everything semua dekat sini. YouTube korang boleh buka, while driving semua, everything semua dekat sini, semua dah ada complete dah. Alright, so everything semua boleh mirror link dengan phone kita. Android boleh, Apple pun boleh. Should be no problem. Alright, that's why kita suruh tukar Android player. Yang seterusnya, dalam sistem Android player ni juga korang boleh tukar kepada original balik. So how to tukar original balik? So kita sliding kat sini, so car info, kita masuk ke original balik. So original still maintain, tiada masalah. Okay, so radio pun masih dapat channel lagi. So Amiro dah tukar dia punya sound system. Kita dah pasang speaker dekat bahagian center tengah. Kita dah tukar Belmister sound system. Kita dah pasang subwoofer kat bawah. Costing lebih kurang RM3,000 lebih, membuatkan lagi sound system tu lagi hebat daripada Belmister sound system. Alright, so this is it. Customer enjoy dan habiskan duit dia dalam kereta. Okay guys. Alright guys, seperti yang korang tengok dalam video, Amiro dah ceritakan kali ni tentang conversion kepada C63. Jika korang dah beli kereta second hand, jangan pening-pening, boleh convert juga. Jika korang baru nak beli kereta, tercari-cari kereta impian korang, jangan lagi pening-pening, klik link WhatsApp Miro dekat bawah. Alright, untuk model ni, cost conversion dia lebih kurang lah, anggaran dia lebih kurang, kalau untuk setakat body kit saja mengambil lebih kurang dalam masa dalam RM7,500 ke RM8,000, termasuk cat, termasuk spray, termasuk tray-in semua, everything, spoiler semua complete siap. Untuk bahagian dalaman Miro dah cerita dah tadi. Alright, so yang seterusnya rim, the line design, sebab line rim line harga. Okay, so untuk pengetahuan korang, bagi orang yang baru nak beli kereta Recon, baru nak cari W205 ni, baru termimpi dan terniat untuk try loan, boleh beli model Recon, boleh convert dan boleh masukkan kos untuk convert tu ke dalam loan, boleh full loan, ya ada masalah. Alright, as long as korang berani atau tak berani. Okay guys, stay tune, enjoy this video sampai habis. Who's the owner?